Apa yang diutarakan oleh Dr. Juanda tadi itu ialah dalam konteks mabit tadi tu, di luar. So jadi yang di luar kawasan Mina tadi itu. So yang ni yang saya harap, sebab kalau kita mengekalkan mabit, sebab Mina tu memang dah itu dia punya di kawasan ni memang begitu. Dia punya kawasan ni. So jadi ala kulihal, saya serahkanlah kepada penasihat syariah. Semua saya sebagai menteri dalam usaha untuk kita memastikan kebajikan dan seperti mana yang tadi sebut tentang keselesaan, jumlah hakikat dia ialah jumlah jemaah haji ni akan bertambah. Hakikat dia kan iaitu Syua kawasan Mina tu itu tak punya kawasan. Kan? dia tak ada tu. So jadi kalau kita nak pastikan dengan jumlah yang akan bertambah tiap-tiap tahun, jadi dia memerlukan ijtihad yang baru. So jadi yang ni yang satu cabaran saya lontarkan kepada penasihat syariah untuk melihat pandangan ini. Maksud tujuan dia ialah bagaimana Anas, kita nak pastikan keselesaan tadi tu, sebab dia ada berkait rapat dengan ibadah tu. Dia kalau dia rasa tak selesa, nak marah saja, nak mengamuk kan, dengan tu, sebab dia tak ada rasa keselesaan di situ, dia akan mengganggu ibadat dia tadi.